Okay, so macam tadi kita dah dapatkan daripada TVXQ punya fan club. So sekarang ni Zati kenal juga yang fan club dia ni. Sebab idol dia ni Super Junior. Zati minat sikit lah pasal Super Junior ni kan. So hari ni Zati bersama dengan Nadia. Hai Nadia. Hai. Okay, so Nadia. Nadia daripada fan club mana Nadia? Saya dari fan club Junior Malaysia L dekat Twitter. Okay, so boleh tak Nadia, sebelum kita nak tanya soalan yang seterusnya kan, sebelum kita nak tanya Nadia, so boleh tak Nadia kenalkan sikit pasal diri Nadia ni? Siapa Nadia? Umur Nadia berapa? Nadia buat apa sekarang ni? Okay, saya Nadia Diana dari Malaysia L. Saya sekarang ni sambung belajar peringkat PhD di salah sebuah IPTA dekat Malaysia ni. Umur saya 26. Okey. Saya tinggal di Kuala Lumpur. Okey. Dekat sini lah. Okey. So Nadia, nak tanyalah apa jawatan ataupun peranan Nadia dalam Malaysian Elf ni sebenarnya? Oh, peranan saya dalam fan club ni sebagai ketua ataupun main admin dekat Malaysia Elf bersama-sama dengan 12 orang lagi. Oh, so 12 orang lagi tu dalam Malaysia ke all over the world? Dalam Malaysia juga. Okay. Semuanya kawan-kawan juga. Okay. So, Nadia dah berapa tahun dah dalam club ni? Oh, dah 8 tahun dah dalam club ni. Since 2010. Oh, okay. So 2010 lah club ni ditubuhkan lah macam tu. Oh, okay. So Nadia developer dia? Saya developer untuk Malaysia Elf ni. Wow. Okay. So nak tanya jugalah, macam Nadia kata Nadia ada 12 orang lagi kan? Ya. So apa aktiviti yang korang selalu jalankan dengan fan club ni? Oh, banyak. Kita orang banyak sangat aktiviti. Terutamanya gathering. Gathering kita orang buat setahun sekali. Tahun sekali dekat sekitar Kuala Lumpur, tapi mungkin ada juga perancangan untuk keluar daripada Kuala Lumpur, contohnya dekat Pulau Pinang ke. Tapi dalam masa terdekat ni tak ada lagi lah sebab semua busy dengan kerja semua. So nak tanya jugalah sebab macam Zati Amit tahu jugalah pasal Super Junior ni kan, sebab dia orang kata macam main artist kalau orang baru-baru kenal kan. Okay, so Zati nak tahu jugalah macam fan base kan ada ramai kan. So apa beza fan base dekat Malaysia dengan fan base dekat luar negara? Di Malaysia, kita sebenarnya tiada official fan club lagi sebenarnya. Okay. Official fan club hanyalah di Korea dan Jepun sahaja. Okay. Tapi, sebagai Super Junior fans, kita juga salah seorang everlasting fans atau lebih dikenali sebagai EX lah untuk Super Junior fans. So nak tanya jugalah, dalam banyak-banyak fan base kan, base mana yang orang kata memang gila-gila punya lah support kan? Dia macam sampai macam kiranya macam ada satu sampai satu tahap tu sanggup stok depan rumah lah, apalah. Pernah tak ada macam tu? Oh, yang tu yang kita lakukan sebagai seorang peminat sokongan kepada idol lagi ianya tidak melanggar undang-undang dan juga hukum hartanah. It's okay. Tapi kalau nak pergi stok ke rumah tu memang tak. Okay. Sebab itu makan skor juga. Tapi pernah ada dalam cita-cita lah nak stok sampai depan rumah ni? Sebab yang tu pun diorang pun tak selesa. Kita orang pun tahu privacy diorang macam mana. So kita orang tak nak melampaui batas tu sebagai seorang fans dan idol sahaja. Alright. Okay, so nak tanya. Pernah tak fan club Nadia ni bersaing dengan fan club Super Junior yang lain? Sebab Super Junior kan dia salah satu idol yang orang kata macam wow kan. So mesti dia banyak fan club, betul tak? So pernah tak compete? Saingan tu memang sangat-sangat biasa sebab ada juga fan club Malaysia punya Super Junior pun ada fan club lain, mungkin di Facebook, di Instagram. So persaingan tu ialah persaingan yang sihat. Kerana itu
menunjukkan apa yang dilakukan oleh fans itu sendiri kepada fansnya. Alright. Okay. So nak tanya jugalah kepada Nadia kan. Memandangkan kalau Nadia dah minat, kita dah minat seseorang tu kan. So sejauh mana Nadia boleh pergi kalau Nadia minat sangat Super Junior? I mean, apa yang Nadia sanggup buat untuk idol Nadia? Sebenarnya saya telah pergi ke Korea dalam tahun 2013. Okay. Dan tak miss untuk pergi ke kafe-kafe diorang. Contohnya Mos Rapid yang dikelokakan oleh Yeso, Haru and Wandi, oleh Donghae, sebenarnya memang takkan miss untuk pergi ke tempat-tempat kafe-kafe diorang. Wow, sanggupnya, bestnya. Okay, so sejauh mana dah fan club Nadia ni pergi untuk menyokong idol Super Junior ni? Setakat ni kami telah Singapura baru sebab tekangan masa dan kerja. Kami ambil inisiatif untuk pergi ke Nara Bambiran untuk konsert Super Show 7 baru ni dekat Singapura. Oh, so korang ramai-ramai pergi sana lah? Wow, yang dekat Malaysia hari tu pun ada buat juga kan? Dekat untuk K-Wave. Untuk K-Wave tu pula, kita orang ada projek. Projek tu dimuat naik oleh Super Junior ke laman Instagram diorang, projek kita orang. Wow. Kek kita orang, banner kita orang. So apa Nadia rasa bila dah macam tu? Sangat. Histeria tak? Kena macam shouting happiness sangat tak? Sangat. Sangat-sangat gembira. Tak tahu nak cakap ke mana. Sebab nak lelah kita buat selama 6 bulan. Orang 6 bulan kita sepanjang bulan tu kita orang gathering. Okay. Gathering Tech Super Junior yang tahun lepas. So kita tengok kita orang sebagai fan club yang aktif lagi dan membawa Super Junior untuk K-Wave tu di Malaysia. Okay, so thank 13 Januari. Wow. Okay, so thank baru sahaja. Yes. Okay, so thank you Nadia for sharing dengan kita hari ni. Okay. Alright.